Bismillahirrahmanirrahim. Gantang panuh cupak balanjuang sukatan anak di Minangkabau. Jo salam maaf di anjuang uko jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Yang memuliakan ibu-ibu kami, bundo kanduang, limpapeh rumah nan godang, sumara anjuang nan tinggi, cahayo rumah selendang dunia, sumara kota payokumbuah. Umumnya atas sanjungan Allah, kaum muslimat, semoga kita kasadonyo selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pada sesi nan kedua ko, iaitu sesuai jo janji nan bakarang, judul yang ditetapkan untuk ambo yaitu ibadah dan akhlak. Bahasanya ibadah iko kata Imam Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah seorang ulama salafus saleh. Beliau seorang ulama mujtahid. Keutamaan beliau sangat banyak. Bahkan beliau melahirkan ulama-ulama gadang. Di antara murid beliau adalah Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Bahkan adalah murid beliau Imam Ibnu Katsir yang menulis tafsir Ibnu Katsir. Situ sajalah nampak tingginya keutamaan Imam Ibnu Taimiyah. Imam Ibnu Taimiyah namanya adalah Ahmad bin Abdul Halim, dikenal dengan Imam Ibnu Taimiyah. Apa kecek beliau tentang ibadah? Al-ibadah ismun jami'un likulli ma yuhibbullahu wa yardahu minal aqwal wal a'mal az-zahirah wal batinah. Ibadah, kata beliau, yaitu adalah suatu nama yang mencakup seluruh perkara yang dicintai oleh Allah. Jadi apa saja yang dicintai oleh Allah itu ibadah. Wa yardahu, dan apa saja yang diridai oleh Allah. Minal aqwal, baik bentuk perkataan, wal a'mal, ataupun bentuk perbuatan, az-zahirah wal batinah, baik yang zahir, yang tampak, ataupun yang batinah, yang tersembunyi dalam hati. Ibadah sadanya itu. Apa yang tampak itu seperti solat, haji, umrah, baca Quran, itu adalah yang tampak, itu ibadah itu. Kemudian yang tersembunyi, yang batin, yaitu seperti tawakal. Kan nak nampak dia nak nampak tawakal kau dah, tetapi itu ibadah itu. Kemudian berharap awak kepada Allah. Nak nampak tu dah, tetapi itu ibadah. Ibadah itu. Kemudian niat yang ikhlas. Itu ibadah tu. Itu ibadah. Bahkan ibadah ikulah yang dikatakan ketakwaan. Sehingganya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh sahabat, apa amalan yang banyak memasukkan orang ke syurga? Apa kata Nabi? Taqwallah wa husnul khuluq. Bertakwalah kepada Allah dan berakhlak dengan akhlak yang mulia. Jadi dua kelah amalan yang memasukkan kita ke syurga. Yang pertama bertakwa kepada Allah, itu ibadah. Kemudian berakhlak kepada sesama manusia dengan akhlak yang elok, akhlak yang baik. Itu adalah ibadah juga tu. Itu tinggi nilainya di sisi Allah Ta'ala. Ingatnya Allah katakan dalam Al-Quran, hablum minallah wa hablum minan nas. Baikkan hubungan ya Allah, baikkan pula hubungan dengan sesama manusia. Bahkan juga Allah mengatakan dalam surah Al-Qasas ayat yang ke-77,
Surah Al-Qasas ayat yang ke-77. Apa kata Allah? Wabtaghu fima ataqallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Tuntuilah oleh kalian kecil Tuhan, carilah oleh kalian kehidupan akhirat. Jadi nak kita cari pertama kehidupan akhirat. Tetapi jangan lupakan kehidupanmu di dunia. Tak boleh lo tinggal keroja awak dah. Urusan dunia tak boleh lo tinggal di Allah dah. Kemudian wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Berbuat baiklah kalian kepada manusia sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kalian. Di situ menunjukkan Allah menyuruh kita elok pula hubungan kita dengan manusia. Pada pagi kini ko menjelang siang ko, iaitu kerana ambo bab ibadah dan akhlak, ambo buka iaitu sebuah kitab yang berjudul Riyadus Shalihin. Riyadus Shalihin ko ditulis oleh seorang ulama besar yang bernama yaitu Abu Zakaria, yaitu Yahya bin Sharaf bin Muri bin Hasan bin Husain bin Muhammad bin Jumu'ah bin Hizam. Ada yang mengatakan ulama itu nenek beliau Hizam itu ayah dari sahabat Nabi yaitu Hakim bin Hizam. Tapi beliau mengatakan itu keliru kecil Imam Nawawi. Tak betul. Hizam di situ bukanlah Hizam ayah dari sahabat Nabi kecil beliau. Habitulah beliau meluruskan nasab beliau Nama beliau asal saja dah. Jadi nama beliau adalah Yahya. Abu Zakaria tu nama kunyah. Kan kunyah tu kalau biasa je dipakai kumbo ibu Abu Iko kan. Jadi artinya kunyah tu kalau laki-laki nama panggilan yang diawali dengan Abu. Kalau kunyah untuk perempuan nama panggilan yang diawali dengan Ummu. Boleh ujungnya nama anak awak, boleh juga tak nama anak awak. Contohnya isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummul Mukminin Ibunda Aisyah itu berkunyah Ummu Abdillah. Padahal anak beliau yang tak ada yang bernama Abdullah dah. Ya kan? Sebab beliau tak punya anak dah. Tapi beliau berkunyah Ummu Abdillah. Ummu Abdillah. Jadi tak harus nama anak awak ujungnya dah. Boleh yang lain itunya. Pokoknya baiklah itu. Jadi termasuk Imam Nawawi ko beliau tak punya anak dah pun. Kenapa tak punya anak? Kalau tak, karena beliau tidak ditakdirkan dapat menikah. Beliau tak ada nikah dah. Tak sempat beliau menikah dah. Sehingga beliau tak ada punya anak, tapi beliau berkunyah yaitu Abu Zakaria. Nama beliau Yahya, yaitu bin Sharaf. Kemudian bin Muri, itu kakek beliau. Kemudian bin Husain, bin Hasan. Kemudian bin Husain. Kemudian bin Muhammad. Kemudian bin Jumu'ah. Kemudian bin Hizam. Itu kakek beliau dan di atas sekali jadi bapa dan ibu hamba Allah berbahagia, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Taala. Jadi kitab Riyadus Shalihin ditulis oleh Imam Nawawi. Itu Riyadus Shalihin artinya tamannya orang-orang soleh. Ada je disarah oleh seorang ulama namanya Syekh Salim Al-Hilali. Beliau buat sarah namanya Bahjatun Nazirin. Apa artinya Bahjatun Nazirin itu? Iaitu keelokan dari orang-orang yang memandang, kebaikan atau indahnya bagi orang-orang yang memandangnya. Namanya Bahjatun Nazirin. Pada bab yang pertama beliau tuliskan yaitu ayat Al-Quran surah Al-Bayyinah ayat 6 kalimah. Di situ Allah berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Aku ayat. Apa kata Tuhan?
tidaklah mereka diperintahkan melainkan untuk beribadah kepada Allah dengan ikhlas. Jadi syarat ibadah itu, ibu-ibu ambo, yo ikhlas awak. Ndak boleh awak beribadah kau kalau indak ikhlas dah. Jadi sampai di ustaz kita tadi, ustaz itu Abu Abdillah Nur Ikhwan SAG, bahwasanya syarat ibadah yang pertama apa Bu? Ikhlas. Yang kedua mutabaah. Mutabaah artinya mengikuti Rasul. Walaupun amalan ikhlas, tapi amalan awak tidak sesuai je sunnah Rasul dah. Tidak diterima oleh Allah dah. Kan ada orang ngecek dah. Biarlah bid'ah lah, yang penting ikhlas. Tidak diterima oleh Allah dah. Karena ini yang kedua, syarat yang kedua, mutabaah tidak ada. Tidak mengikuti Rasul dah. Atau sebaliknya, amalan lain mengikuti Rasul, tapi tidak ikhlas dah. Tidak jadi terima oleh Allah dah. Awak bersedekah, awak satu membangun masjid, nan tonggak nan di tonggak cik itu awak satu membangun. Atau setiap tiba orang di tempat masjid itu awak kusuk-kusuk itu enggak ni cik ni. Nak panjik-panjik itu enggak masjid ni. Apa aja aku Pak? Kau awak ni cik kau buat kan? Kan nyalai mengikuti Rasul bersedekahnya, cuma ndak ikhlas. Atau masih sabui, puasan baturi pitaru bapa unian namanya. Bersedekah kan saji 1.000, berkirim saya orang. Kirim je Pak, titik 1.000. Tu aku bertanya lah, aku ngurus balik. Sampai kiriman awak tadi. Kalau leka bertanya balik, mangari kirim-kirim. Tu namanya pitaruh bapa unian, posan baturuti. Awak berposan pi baturu ini belakang. Awak bataruh letak cik tapi bau unian di situ. Sama je tu. Jadi tidak ikhlas awak, tidak umum ada. Kemudian tidak mengikuti Rasul, tidaklah umum ada. Atau amalan yang maksiat, ikhlas awak, tidak jadi terima oleh Allah dah. Maliang piti misalnya tu awak sedekah, ikhlas awak sedekah, li terima oleh Allah bu? Tidak terima oleh Allah piti maliang. Atau piti haram dibawa untuk pergi umrah. Umrahnya you sunnah, tetapi piti maliang. Ikhlas mana lah awak melakukan ibadah umrah, tapi tidak diterima oleh Allah karena dengan piti maliang. Jadi dua itulah syarat ibadah tu. Amal tu baik, kemudian niat yang ikhlas. Maka ibadah nanda ada niat di dalam hati, ibadah hendak diterima oleh Allah dah. Maka sebelum awak solat, kena solat nan kawak kerajaan ni bu ya. Awak kau solat zuhur, kena solat zuhur, jangan kena solat asar. Kalau nak dikona niat beko tu, amu terkona sedang solat asar awak deh. Tanganlah tangkik kan. Niat solat asar awak solat zuhur tak sah kan. Maka di niat dalam hati, dipasang niat dalam hati. Kalau bahasa disebut dibaca, taklah mungkin dibaca bunyi dia ya. Taklah kat itu bahasa awaknya, dibaca niat di dalam hati. Dalam hati dibaca niat, bukan disebut di lidah awak. Terkona solat itu ibaratnya sengaja aku solat zuhur 4 rakaat kerana Allah, tapi dalam hati. Dibaca disebut di dalam hati. Okay, tangan sudah tulis kan? Itu. Jadi yo ikhlas awak, niat di dalam hati, hendak dibaca tu. Tu ya syarat ibadah tu. Kemudian menunjukkan setelah itu keikhlasan itu tinggi nilainya di sisi Allah, yaitu tidak disebutkan dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan dari Amirul Mukminin yaitu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab ko sahabat Nabi, bahkan salah satu sahabat Nabi 10 orang yang dijamin masuk surga. Siapa itu sahabat-sahabat yang dijamin masuk surga 10 orang? Dan pertama Abu Bakar Siddiq, yang kedua Umar bin Khattab, yang ketiga Utsman bin Affan, yang keempat Ali bin Abi Talib, yang kelima Talhah bin Ubaidillah, yang keenam yaitu Zubair bin Awam, yang ketujuh yaitu Abdurrahman bin Auf, yang ke-8 Sa'ad bin Abi Waqqas, yang ke-9 Sa'id bin Zaid, yang ke-10 Abu Ubaidah bin Jarrah. Itu 10 orang para sahabat yang lah dijamin masuk surga. Memang sadonya sahabat lah dijamin masuk surga, tapi nan 10 orang kau lebih dulu masuk daripada yang lain.
Itu keutamaannya. Umar bin Khattab salah satunya. Umar bin Khattab khalifah nan kedua setelah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dari Umar bin Khattab disebutkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yaitu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya kecik Umar, ambo pernah mendonga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa didonganya? Yaqulu, Nabi bersabda. Kau sabda Nabi bu, tak sempat ambo motokopien dah, tapi insyaallah bu, besok-besok apa nangka kita baca ko, ambo fotokopien lo, kemudian ambo bagianlah ke ibu-ibu untuk untuk disimak untuk diperhatikan. Kena sempat tadi dah. Awak di perdana kini baru Apa kata Nabi? Innamal a'malu bin niyati. Sesungguhnya setiap amalan itu tergantung dengan niat. Apa saja amalan, ia tergantung dengan niat. Kalau tidak ada niat dan elok di situ dah, maka tidak akan diterima amalan awak. Apa saja, pasanglah niat. Niat yang ikhlas itu amalannya itu akan dikekalkan nilainya oleh Allah SWT. Jadilah ibu-ibu orang sesuk kan batanam durian sebatang tu. Kemudian ikhlasnya ambo batanam durian nya lah tuo tu lah betungkik-tungkik salung. Lah tuo lah mungkuk-mungkuk kama tu penanam durian. Leka makan je tu yuang tu anak cucu bagai besok amal jariah di awak. Nyo baca bismillah, bismillah nyo tanam durian. Ia memang ditumbuhkan oleh Allah dengan selamat. Bahkan umur durian sebatang tu ada beratus tahun. Ada tu di kampung ambo sogodang batang durian. Sogodang buah lobek tiap tahun dah. Siapa nama durian tu durian nyek tu era. Ketika itu nama orang nama tanam dulu dah. Entah berapa ratus tahun yang lalu nyek nama tanam kau nak sobok ke di uang tu dah. Tapi namanya masih disobui di uang. Berterima kasih je uang banyak kayaknya baru. Itu tandanya ikhlas itu ia memang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di zaman Imam Malik banyak orang menulis kitab Muwatta. Itu namanya kitab Muwatta. Tapi sampai kini yang tersebut yaitu kitab Muwatta Imam Malik. Mungkin menunjukkan keikhlasannya Imam Malik itu mungkin lebih tinggi daripada yang lain Sehingganya dijaga oleh Allah Ta'ala amalannya. Jadi jaga. Jadi ikhlas kau yo dijaga bana bapak dan ibu-ibu ambo. Mudah-mudahan amalan awak dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kata Nabi, wa inna malikul limri'im ma nawa. Dan setiap orang akan diberi dia nilai amalan sesuai dengan niatnya. Sesuai dengan niat. Barak tinggi keikhlasan awak, segitulah nilai amalan awak. Lalu kata Nabi, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Siapa yang berhijrah? Hijrahku dulu pindah dari Mekah ke Madinah. Artinya letak sosak menyampaikan Islam di Mekah tak bisa lah. Maka diperintahkan oleh Allah Nabi untuk hijrah ke Madinah, dan di Madinah diterima di orang. Sebab Islam pun merdeka bu, tidak diterima di suatu negari, di negari lain pasti diterima. Dakwah sunnah mereka tu tidak diterima, di tempat lain diterima di orang. Indak si jirak mingkudulai alun kapandan kabaragang. Indak disinyak di sitan lai alun ke badan kata buang. Kata pakai. Artinya pada itulah Nabi tidak diterima di Makkah. Sahabat-sahabat mereka tolong pula hijrah ke Madinah, disambut di orang Madinah dengan sebaik-baiknya. Pada itu Islam kau disambut di orang Madinah, hijrah Nabi. Tapi sesuai lo niat kita Nabi. Siapa yang hijrahnya karena Allah dan Rasul, maka hijrahnya karena Allah dan Rasul. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Siapa yang hijrahnya karena dunia dan berhiasan dunia, awim ro'atin yang kiwa, atau karena
wanita yang ingin dia nikahi, ingin menikah, ya hijrah lawak dapat bini dah itu suat. Maka kata Nabi, fa hijratu ila ma hajara ilai, maka itu pula lah nak dapat dia nyonya. Dapat pahala tu. Jadi ya sesuai jo niat. Maka isilah hari-hari aku ibu-ibu dengan amalan soleh, tetapi luruskan niat awak. Sebab amalan soleh ko adonan basambung tarui ketika awak lah meninggal, adonan tak putus sampai awak meninggal. Pada solat atau meninggal awak lah tak putus tu. Meninggal awak sudah zuhur beko bisanya bu Anda bisa awak solat asar le kan? Anda sudah itulah tercatat di malaikat rakit dan natib Untuk melanjutkan ke depan awak tak bisa le. Tapi ada 3 amalan yang ka mengalih taruh manorwi. Apa tu bu? Kecik Nabi. Izal matal insanu qata'a amaluhu illa min salatin. Kok lah meninggal manusia ko kata Nabi, maka tak putus seluruh amalan kecuali 3 perkara. 3 perkara. Dan pertama illa min sedekatin jariyah. Sedekah jariyah. Apa tu nan sedekah jariyah? Tu salah satu nan awak sebut tadi. Tanam-tanam awak tu sedekah jariyah tu. Atau bersedekah awak kepada anak-anak pesantren kalau mampu awak bu awak angkat anak orang menjadi anak awak, nak dibawa anak orang tu ke awak biar nak juga gaiknya kecian ke maknya. Oh bu, di mana ibu sekolah bu? Dia di pesantren. Awak tahunya kurang mampunya kan? Bitu mah bu. Lain nama ibu ambo membiayai anak ibu setiap bulan. Tak mungkin tidak kecilnya. Hendaran jabdo terjarang mereka. Tak bawa ada bu. Sonang lagi beli nalinang i mata lagi dek terharu tu. Ambo menyengolan. Kan ada mereka orang. Beko menjadi ulama anak tadi bu. Menjadi ulamanya. Ibu nambah sedekah kayaknya dulu. Lah meninggal. Mengalir pahala kainyo, ke ibu mengalir lo pahala. Nak pahala inyo dah. Pahala dari Allah. Iaitu karena awak dahulu menyengolaninya. Mengalir pahala. Baralu muridnya beko ribuan muridnya. Tetap mengalir pahala ke awak tu. Namanya sedekah jariah tu. Sehingganya dahulu bu Mahmud Yunus, kan tahu ibu Mahmud Yunus kan bu? Orang pertama nak menterjemahkan Quran ke bahasa Indonesia. Itu orang mana? Orang Minang atau orang Sebarang? Orang Minang. Orang luar Nantua. Orang Batu Sangka. Orang Sungayang. Ayo. Iyo, betul. Mahmud namanya, ayah beliau bernama Yunus. Ibu beliau bernama Hafsah. Ibu juga ayah beliau tidak mampu menyengolan beliau dah. Ya mungkin dek kehidupan juga Cuman mama beliau Ibrahim namanya, seorang saudagar di Batu Sangka, orang kayu godang. Nya mangeceklah Hafsah kepada tuannya. Tuan, Mahmud utak lain nama tuan. Nya nak sekolah tuan, baca rodu. Kecik mamaknya aman dulu. Aman dulu. Ambolah menyengolan. Utaknya nombor jenius. Utak paling tertinggi tu bu jenius tu bu. Utak kau kan salah 8 tingkatannya. Dan dia tes sekali jenius. Nomor 2 berlian. Nomor 3 superior. Nomor 4 cerdas. Kita mudah-mudahan lah cerdas ibu insyaallah. Kemudian di bawah cerdas normal. Normal Di bawah normal imbecile. Debil, di bawah debil imbecile. Nomor 8 idiot. Nanti di bawah sekali tu. Tanya. Nan jenius ko bu, yo na tinggi mana itu? Sebontar dapat di torang di guru apa deh? Yo mutaknya. Sekolah lah beliau waktu itu di pesantren Muhammad Taib Umar di Sungayang. Ayo no mutak sebontar ini. Kemudian beliau menyambung sekolah ke Mesir. Di S1 beliau dalam biografinya, lalu sedihnya sekolah kuliahnya. Lalu fikir lancar sedihnya. Lah tiba S2 baru terserobok pelajaran di surau dulu.
Kan tinggi pelajaran surau dulu tu bu. Selepel S2 di Mesir, pelajaran surau di Minang dulu. Oh, ikut pelajaran dari Muhammad Tai Umar macamnya. Di S2 masuk. Sudah tu naik ke S3, doktor. Kemudian dapat lo gelar profesor. Profesor Dr. Mahmud Yunus yang menerjemahkan Quran ke bahasa Indonesia pertama kali di Indonesia. Kemudian tambah lagi kamus Mahmud Yunus dipelajari di pesantren-pesantren Nusantara seluruhnya. Pesantren-pesantren orang meraja kamus Mahmud Yunus. Kini bara mengalir pahalo ke Mahmud Yunus tu. Pahalo ilmunya. Kemudian pahalo lo mengalir ke mama beliau yang bersedekah jariah. Tu bersedekah lah banyak-banyak bu. Mudah-mudahan mengalir pahalo. Mudah-mudahan banyak ulama-ulama di negara awak besok insyaallah. Kemudian selanjutnya kecik Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang memberi manfaat. Kau pandai ibu mengaji ojon ke anak-anak. Ibu ajar ke anak-anak. Kecik Nabi khairun nas. Apa kata Nabi? Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah yang belajar Quran dan mengajarkan kepada yang lain. Ujian dakwah itu. Atau ilmu dunia. Maksudnya si kau buat kecik para ulama dah ilmu agama saja dah. Kau pandai ibu memasak ujian ke anak-anak gadi-gadi. So pandai lo nyo memasak, lomak masakannya, sayang laki kenyo. Bara pahalo kenyo, bara lo pahalo dapat ibu tu. Kau pandai membuat sambal randang. Sebab orang Minang sontiang masak bu. Alun nado sarden masuk ke Indonesia le, orang Minang lah pandai buat sarden. Tu apa ngek lapuk. Dia baru lapuk tulang ikan tu dek tu. Bara ke sontiang orang Minang tu. Alun sarden pandai orang buat le, orang Minang lah pandai buat sarden. Ajen itu ilmu-ilmu tu ke anak gadi-gadi. Jam ekor mi saya pandai masak anak-anak gadi hari ni. Buat mi. Kalau lelaki buat mi, malam mi tauri sambal udah. Lamuak lah udah lari udah le. Lari udah le. Mi kami yang geprek sekali pasannya jo gojek. Itu kepandaiannya. Tak salah inyo tu dah bu. Salah orang tua nak majan ilmu masak-memasak. Bu Anak ketiga kecik Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu awaladin salihin yad'ulah. Anak soleh yang mendoakan orang tua. Rupanya anak soleh di situ tu tak harus anak kandung awak dah bu. Kecik Dr. Ariful Bahri itu seorang ustaz iaitu dari Kampah, beliau lulusan Madinah. Beliau mengatakan hadis itu menunjukkan bukan anak awak seorang makasihnya, termasuk anak awak juga kok solehnya. Sebab di situ waladin saleh dalam isim nakirah. Ndak pakai alif lam dah, makrifah namanya kalau pakai alif lam. Al waladu. Itu anak awak itu. Iko waladin, anak umum. Nak anak awak saja dah. Kau dapat anak awak soleh, orang lain pun soleh anaknya, di awak sayang ke anaknya tu, mati awak di doa lu awak dia kiranya. Penyayang awak ke anak-anak. Awak meninggal besok. Soto lo nyo mendoakan awak deh, ibu tu dulu elok ke awak leh, banyaknya membantu awak, banyaknya menolong awak, bahkan menolong ama awak bagainya. Ampunilah dosanya ya Allah. Sampai pahala ke awak. Maka sayanglah awak ke anak-anak. Itulah arifnya orang Minangkabau, ibu-ibu. Dia orang Minang dahulu, iaitu anaknya didik, kemanakan nyo didik. Kalau paku kacang balimbiang, tampurang lenggang-lenggokkan dibawa nak orang sarwaso, tanamlah sirih juriknya. Anak dipangku kemanakan, dibimbiang orang kampung dipatenggangkan tenggang, nagari jan binaso, tenggang sarato jo adainya. Itu dahulu orang Minang. Nyo tahu mungkin jo hadis iko. Sebab ndak anak awak saja tu yang anak soleh tu. Kok soleh anak awak kemanakan soleh lo. Bara banyak doa mengalir ke awak tu. Orang lain awak sayangi lo. Awak bantu lo nyo. Di doa na bolo awak sampai lo pahala ke awak. Insyaallah bu, yang penting lai ikhlas.
Itulah mungkin kaji kita bu. Ada cerita-cerita seketik beko dari ustaz kita, Ustaz Nur Ikhwan dan dari Ambo. Sagitu saja. Banyak sirih di balai, sagitulah saja dalam carano. Banyak uang nan pandai, sagitulah saja dari Ambo. Kalau lawah di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabia. Jika gawah indak tatimbang, jika doso ampun nelabia. Hari ke pagi ayam bakukua, murai bakicau tando kasiang. Jika kurang, tolong ditukua, tando maule kasih sayang. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.